방향하고 야, 또 볼까 헤드폰 끝 예쁘시죠? 헤드폰아 에이 맘빨 주주 로탁 그거 봐 주주랑 언니 모두 시알 그 분이 호스트 이 모두 제 너무 시리 이거 띵고 그래 너무 그대로 까워 Kim, aku kena tembak dulu aku mati. Mission accomplished. Bagus tu weapon. Ha ini weapon ini baru ya. Itu 5. Apa 5 kan? Kau hijau susah sekarang ni game. Apa yang tak on lagi ni aku dah 4 ayu. Ke 4 ayu 5 ayu tak main lah. Oh ya aku main bos. Didi ni, Didi, si bodoh ni kat Didi ni. Bodoh tag, bodoh tag, bodoh tag. Tangan ni, bodoh. Eri, mana Eri? Mana Eri? Aku kakak, Didi apa? Baling kau. Itu mana ni? Usah sana game bodoh. Oh lah, dia boleh pusing belakang. Eh, belakang lah. Aku. Yes. Baik. Dekat T ada, T ada. Ada, ada, ada. Ada, ada. Kongkong, kongkong.
Bodoh. Sakit bodoh weapon tu mah. Di market pocong. Bodoh. Bodoh mah. Peti bodoh weapon tu. Kau pakai makro mah. Mana dia bagang? Tadi ya sah? Tak. Allah Akbar. Bodoh sih. Cash cash bodoh tu tak sekarang. Tahu tak bos. Cuma kat profil babi. Aku pakai famas ni babi. Famas pun cash. Bodoh cash pun cash shop lagi babi. Masih dekat shop lagi tau. Masih orang cakap paling tiba weapon tau. Tak tiba. Ini budak rek-rek bodoh je. Tak load saya aku tembak. Ni soal lagi budak tapi okay, betul lah dia ni. Ultra kill. Yang tak betul. Kena keluar tak malam ni? Kita pergi tanpa lawan. Cek Oyster sayang. Apa? Dia beli package ke? Tak. Bodoh lah kaki Russia ni. Lawan tang sada babi. Famas pun 37 eh. Bro, aku pun pergi skim babi dek. Bukan tidur, bodoh sabar lah. Sama lah, aku dah. Bagilah. Bagilah. Aku main bos. Tak bernafas. Ha? Last main yang tu yang CW yang kau tengah CW. Sebelas enam ni. Babi dia sampai. Mission failed. Tengok belakang bodoh mah. Koko ada. Koko clear lah. Ada orang ada. Operation is a go. Fire in the hole.
Inallah. Aku lag. Ada ni dekat Didi ni. Pedih saya. Eh, drop dulu, drop dulu ni. Eh. Satu FK. Cuba ya, aku risi. Black shot.